Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak hari ini mengingatkan rakyat supaya sentiasa menghayati perjuangan UMNO dan Barisan Nasional demi memastikan kesinambungan kemajuan negara. Beliau berkata, rakyat perlu bergantung kepada UMNO, parti yang mempunyai kekuatan sendiri dan bukannya dengan parti yang bergantung dengan parti lain. Katanya selagi ada UMNO, pembelaan orang Melayu dan kaum lain akan berterusan. Tambahnya, negara akan tetap maju ke hadapan. Beliau berkata demikian semasa berucap pada Majlis Pemimpin Bersama Masyarakat Pagoh di Felda Maukil, Muar hari ini. Turut hadir isteri Perdana Menteri Datuk Seri Rosmah Mansor, Menteri Besar Johor Datuk Seri Mohamed Khalid Nordin dan isteri Datin Seri Rosni Mansor serta pengurusi Felda Tan Seri Syahrir Abdul Samad.